நமச்சிவாய வாழ்க, நாதன் தாழ் வாழ்க, இமைப்பொழுதும் என் நெஞ்சில் நீங்காதான் தாழ் வாழ்க. இன்று நம்முடன் இந்த நேரலை இயங்கலையில் எங்களுடன் இணைந்திருக்கும் மாணவர்கள் ஆகிய உங்கள் அனைவருக்கும் எனது இனிய வணக்கத்தை கூறிக்கொண்டு உங்களை இந்த நேரலை இயங்கலையில் வருக வருகவென்று வரவேற்பதில் நான் மிகவும் மகிழ்ச்சி அடைகின்றேன். இன்று நம்முடன் இணைந்திருப்பவர் ஆசிரியர் திருமாறன் அவர்கள். ஆசிரியர் திருமாறன் வந்து பினாங்கு மாநிலத்தில் உள்ள தேசிய வகை ஜலன் சுங்காய் தமிழ் பள்ளியின் ஒரு ஆசிரியர் ஆவார். இன்று ஆசிரியர் மாறன் வந்து உங்களுக்காக மலாய் மொழி ஆண்டு 5க்கான பாடங்களை தொடர்பான விளக்கங்களை கொடுப்பார். நேரங்களை தாழ்த்தாம பாருங்கள், நாம் ஆசிரியர் மாறனுடன் இணைவோம். நன்றி சார், வாய்ப்பிற்கு நன்றி. ஸோ நேரத்தை கடத்தாம நம்ம பாடத்துக்கு போயிடலாம்னு நினைக்கிறேன். ஓகே, ஸோ இன்று வந்து நீங்க பாத்தீங்கன்னா நம்ம கத்தா உப்பும் பத்தி, அதுவும் முக்கியமா 5ஆம் ஆண்டு மாணவர்களோட டாபிக்கை ஒட்டி நம்ம பார்க்க போறோம். ரைட், ஓகே. ஸோ setelah tamat pembelajaran ini, murid akan dapat memahami dan mengenali penggunaan kata umum, mengenali jenis-jenis kata umum, dan juga membuat latihan atau kuis yang disediakan dalam Google Classroom tersebut. Right, saya rasa murid-murid sedang menunggu. Okey, hari ini kita mula. Okey, seperti cikgu bagi tahu tadi, topik hari ini adalah kata umum bagi tahun 5. Alright. Cikgu juga sediakan satu kod bagi Google Classroom. Murid boleh melihat di situ ada kod dia, PRTS3ZF. Alright. Seperti diberitahu ataupun diberi mukadimah oleh cikgu Subra tadi, saya merupakan seorang cikgu yang mengajar bahasa Melayu selama 10 tahun. Sekarang bertugas di JKT Jalan Sungai yang terletak di Pulau Pinang. Okey, saya sedar bahawa kata umum ini bukanlah benda yang baru atau topik yang baru untuk diajar. Tetapi saya juga faham kata umum ini bukan diperhenti ataupun di peringkat ataupun di darjah sesuatu darjah. Kata umum ini murid-murid belajar dari darjah 1 hinggalah di peringkat menengah. So hari ini apa yang kita akan melihat di sini adalah kata umum yang murid telah belajar dari darjah 1 hingga darjah 4 dan juga yang akan belajar di tahun 5 nanti setelah sekolah dibuka. Okey, baik. Cikgu telah pecahkan beberapa bahagian ataupun subtopik bagi murid mudah memahami dan mengilhamkan apa yang cikgu akan sampaikan nanti. Sepanjang kelas ini saya akan menjalankan dalam bahasa Melayu supaya murid bolehlah mendalami dan menguasai lagi bahasa. Okey, apa subtopik yang cikgu pecahkan ataupun sediakan hari ini adalah maksud kata umum, jenis-jenis kata umum, dan kata umum gabungan, kata umum pancangan dan juga kata umum berpasangan. Tiga kata umum ini merupakan dimensi ataupun entiti ataupun dalam bahasa mudah jenis kata umum yang murid belajar dari darjah 1 hinggalah darjah 5. Dan setelah kita belajar maksud dan mendalami jenis-jenis kata umum, nanti cikgu akan buat satu quiz, dipanggil rapid quiz, dengan bahan pembelajaran yang boleh, saya harap boleh menyeronokkan murid nanti. Dan juga cikgu akan di sini akan mendalami sedikit tentang kesalahan rutin, iaitu kesalahan-kesalahan yang murid maupun guru ataupun orang biasa melakukan semasa ataupun dalam penggunaan kata umum.
dan cikgu juga menyediakan sedikit tips untuk menggunakan kata umum dengan betul dan tepat. Okey murid, tanpa melengahkan masa, jom kita masuk ke topik hari ini. Pertama adalah maksud. Apakah maksud kata umum? Kata umum adalah kata yang digunakan untuk menghubungkan kata dengan kata, frasa dengan frasa, atau ayat dengan ayat. Okay. Saya faham, murid rasa keliru sedikit. Apa cikgu tiba-tiba ada maksud kata umum? Sebelum ni kami tak tahu pun apa itu maksud kata umum. Okay. Mari kita mendalami. Kata umum adalah kata yang kita menggunakan untuk menghubungkan kata dengan kata, frasa dengan frasa, ataupun ayat dengan ayat. Jika cikgu bagi ayat yang panjang macam ni, mesti murid pun akan keliru. Jadi, cikgu sediakan beberapa contoh untuk menunjukkan fungsi sebenar kata umum yang kita menggunakan dalam penggunaan bahasa harian kita. Okay, yang pertama, tengok. Azrul menjual buku latihan dan buku nota. Fungsi kata umum dalam ayat ini adalah sebagai penggabungan kata. Apa itu juga? Saya tak faham. Okey, mari kita lihat. Tengok pada perkataan yang cikgu mewarnakan warna ungu ni, buku latihan dan buku nota. Dua-dua perkataan yang cikgu mewarnakan dengan warna ungu ni merupakan dua perkataan yang berlainan. Jadi cikgu di sini nak gabungkan dua objek ni ataupun dua situasi ini dalam satu ayat. Jadi terpaksalah saya menggunakan kata umum yang sesuai. Jadi penggunaan kata umum di sini menjadi ataupun berfungsi sebagai penggabungan kata. Sebab tu kita tengok, kita boleh pecahkan ayat ni pada dua ayat tunggal, iaitu Azrul menjual buku latihan, Azrul menjual buku nota. Jadi bila kita nak gabungkan kedua-dua ayat ni menjadi satu, maka kata umum bermain peranan yang penting. Jadi kata umum yang kita gunakan dalam ayat ni adalah dan. Jadi fungsi penggunaan kata umum dalam ayat ni adalah sebagai penggabungan kata. Seterusnya, Azrul kurus tetapi tidak boleh berlari. Fungsi penggunaan kata umum di sini adalah sebagai penggabungan frasa atau cikgu frasa. Dalam bahasa Inggeris kita kata phrase. Okay. Itu adalah Azrul kurus, tidak boleh berlari. Apabila saya nak menggabungkan kedua-dua frasa ini, jadi tetapi ataupun kata umum tetapi ini memain peranan sebagai penggabungan frasa. Ketiga, Azrul mencuci lantai sementara Ahmad menyusun pasu bunga. Okey. Tugas ataupun fungsi kata umum di sini adalah sebagai penggabungan ayat. Kenapa cikgu ni penggabungan ayat? Apabila kita meneliti, boleh di sini kita tengok, Azrul mencuci lantai merupakan satu ayat yang lengkap, yang asing. Ahmad menyusun pasu bunga merupakan satu ayat yang lengkap, yang asing. Bila kita urai lagi dalam ayat tersebut, kita boleh melihat Azrul itu subjek dan terdapat kata kerja di situ, mencuci lantai. Begitu juga Ahmad menyusun pasu bunga, dia berdiri asingnya. Jadi apabila kita menggabungkan kedua-dua ayat ni, ia akan dijadikan sebagai penggabungan ayat. Cikgu harap murid memahami apa maksud kata umum sebenarnya yang kita belajar dari darjah 1 hinggalah hari ini. Okey, cikgu ulang, kata umum adalah kata yang digunakan untuk menghubungkan kata dengan kata, frasa dengan frasa, ataupun ayat dengan ayat. Jadi murid, saya cikgu harap murid telah memahami maksud kata umum. Senang saja nak hubungkan dua benda yang berasingan, maka kata umum memainkan peranan yang penting. Seterusnya, sekarang masa untuk kita tengok jenis-jenis kata umum. Okey, jenis-jenis kata umum. Bila kita melihat jenis-jenis kata umum, terdapat tiga jenis kata umum, iaitu kata umum gabungan,
kata umum pancangan dan juga kata umum berpasangan. Apa itu kata umum gabungan cikgu? Apa itu kata umum pancangan dan kata umum berpasangan? Okey, nanti cikgu akan terangkan satu demi satu. So, buat masa ni, cikgu senaraikan dulu apa itu jenis-jenis kata umum ataupun kata umum yang dapat dalam setiap jenis ni. Okey, kata umum gabungan terdiri daripada sambil, atau, seraya, dan lagi, lalu, kecuali, maka, melainkan, serta, dan tetapi. Kata umum pancangan adalah agar, supaya, bahawa, kalau, apabila, ketika, hingga, sekiranya, jika, sungguh pun, walaupun, kerana, semenjak, dan selama. Kata umum berpasangan pula, baik, ataupun, ataupun, baik, maupun, bukan saja tetapi juga, sungguh pun tetapi. Okey, murid. Ini adalah kata umum yang cikgu senaraikan ni adalah apa yang murid belajar dari darjah 1 hinggalah hari ini, darjah 5. Jadi ini yang murid akan menggunakan lagi dalam segala penulisan maupun pemahaman pada hari yang telah ataupun sudah masuk di sekolah menengah nanti. Kata umum inilah yang akan kita menggunakan dalam penulisan kita. Murid-murid, kata umum ini memainkan peranan yang penting dalam bahagian penulisan. Tanpa kata umum ini yang sesuai, yang betul, maka penulisan kita tidak membawa makna. Jadi, murid-murid, kenalah guna kata umum yang sesuai. Cikgu, adakah kata umum ini akan diuji dalam peperiksaan kita? Itu satu soalan. Ya, kata umum ini akan diuji dalam bahagian pemahaman maupun kefahaman, dan juga kata umum ini banyak membantu pada murid untuk membina ayat dan juga menulis kalangan. Membina ayat, sewaktu kita buat ayat majmuk, maka kata umum ini akan bantu sangat murid untuk menggabungkan dua ayat. Sebab ayat majmuk mempunyai keberatan markah yang tinggi dalam bahagian A untuk kertas dua. Jadi hari ini cikgu faham, murid akan memberi ataupun memasang telinga dengan sepenuhnya sehinggalah akhir pembelajaran hari ini. Okey, kita masuk pada satu demi satu. Okey, pertama, kata umum gabungan. Apa cikgu kata umum gabungan? Okey, kata umum gabungan adalah kata umum yang digunakan untuk menggabungkan dua klausa atau lebih yang sama taraf ataupun setara sifatnya, iaitu kedua-dua ayat adalah ayat utama. Ayat yang terbentuk apabila menggunakan kata umum jenis ini dipanggil sebagai ayat majmuk gabungan. Cikgu tak faham lah cikgu, tak faham. Okey, cikgu ulang eh. Kata umum gabungan memainkan peranan sebagai gabungan dua klausa atau lebih yang sama taraf. Okey, nanti cikgu akan bagi contoh ayat dia. Baru murid boleh memahami sepenuhnya. Okey, kita tengok apa itu jenis kata umum gabungan. Okey, jenis kata umum gabungan adalah atau, dan, kecuali, lalu, serta, sambil, lagi, seraya, dan tetapi. Okey, sekarang kita tengok contoh ayat dan juga fungsi setiap satu kata umum gabungan. Yang pertama adalah atau. Apa atau itu? Atau adalah untuk menunjukkan pilihan. Cikgu, menunjukkan pilihan? Ya, apabila kita terdapat dua entiti atau dua subjek atau dua objek atau dua situasi yang berlainan untuk menunjukkan pilihan, maka kata umum yang sesuai digunakan adalah atau. Tengok, kita tengok pada contoh ayat eh. Kamu mahu makan nasi lemak atau mi goreng? Bila kita tengok, pilihan yang diberi dalam ayat ni adalah
nasi lemak atau mi goreng. Apabila ada dua pilihan, maka kata hubung yang sesuai digunakan adalah atau. Contoh ayat yang kedua, Santana atau John akan pergi ke seminar itu. Bila kita tengok, apabila kita tengok situasi ayat ini, terdapat dua subjek tetapi hanya satu saja yang akan hadir pada seminar tersebut, iaitu Santana dan John. Jadi untuk menunjukkan pilihan ini, kata hubung yang sesuai digunakan adalah atau. Saya harap murid memahami penggunaan kata hubung atau ini. Jadi murid, kata kuncinya menunjukkan pilihan. Jika kita dapat melihat dalam ayat, sesuatu ayat itu terdapat dua pilihan atau lebih daripada satu pilihan, maka kata hubung yang sesuai digunakan adalah atau. Okey, yang kedua, dan. Fungsi kata hubung dan ini adalah menggabungkan dua unsur yang setara. Apa cikgu tu dua unsur yang setara? Okey, jadi kita tengok contoh ayat dia. Amin dan Arjun belajar di sekolah jenis kebangsaan Tamil Jalan Sungai. Okey, bila kita tengok ayat ini, murid, subjek dalam ayat ini adalah dua, iaitu Amin dan Arjun. Maka Amin dan Arjun belajar di sekolah jenis kebangsaan Tamil Jalan Sungai. Jadi, untuk menunjukkan dua subjek yang berlainan tetapi yang setara, maka dan perlu digunakan. Yang kedua, Sanjit membaca buku dan Sangita membaca surat khabar. Apabila kita melihat di sini, Sanjit satu membaca buku dan Sangita membaca surat khabar. Dua situasi yang berlainan kita menjadikan satu ayat majmu'. Jadi penggunaan dan di sini bermain peranan sebagai menggabungkan dua unsur yang setara. Okey. Apabila kita melihat kebanyakan ayat yang kita bina, mesti ada kata hubung dan. Kita tak boleh bina, susah nak bina ayat tanpa menggunakan kata hubung dan ini. Okey, yang ketiga, kecuali. Okey. Kecuali ataupun fungsi kecuali, kata hubung kecuali ini adalah untuk menunjukkan tidak termasuk, melainkan, terasing ataupun berbeza. Apa cikgu tu? Tak faham? Kecuali maksudnya cikgu tak nak masukkan satu situasi atau satu objek ataupun satu perkara dalam ayat saya. Bagai contoh, kita tengok contoh ayat ni. Meliga belajar mata pelajaran bahasa Melayu setiap hari kecuali hari Isnin. Maksudnya murid setiap hari belajar bahasa Melayu, iaitu Meliga. Tetapi hari Isnin dia tak belajar off. Jadi untuk menunjukkan kelainan itu, maka kecuali digunakan dalam pembinaan ayat untuk menunjukkan satu terasingan. Ayat yang kedua, Suraya akan berlatih setiap hari kecuali hari hujan. Tengok, kecuali di situ memainkan peranan sebagai untuk menunjukkan perbezaan ataupun untuk menunjukkan tidak termasuk. Sekarang murid memahami tiga jenis kata hubung gabungan ini, iaitu atau, dan kecuali. Okey. Sekarang kita tengok kata hubung pancangan. Tengok kata hubung pancangan dengan bunyi pun semacam. Okey. Kata hubung pancangan ini digunakan untuk menyambungkan satu ayat induk dengan satu atau lebih ayat kecil. Tak faham cikgu? Mudah saja, kata hubung fungsi dia untuk menggabungkan dua perasa atau dua ayat maupun dua kata. Jadi kata hubung pancangan di sini main peranan sebagai untuk menggabungkan atau menyambungkan atau menyatukan satu ayat induk dengan satu atau lebih ayat kecil. Cikgu bagi contoh di sini tu, tengok kan. Ayat utama, Ari Aran senyum. Kerana ni adalah kata hubung. Ayat kecil dia sangat gembira. Okay. Kata hubung pancangan ialah kata hubung yang menyambung klausa-klausa tak setara
atau klausa panjangan pada klausa utama atau klausa induk. Itu yang tadi saya cakap tadi, yaitu ayat utama dengan ayat kecil, klausa panjang dengan klausa pendek, klausa utama dengan klausa induk. Kita tahu hubung panjangan terbagi kepada tiga jenis. Wah, ada pula tiga jenis. Nah, jangan panik, senang saja, mudah saja. Okey, apa itu kata panjangan? Ada tiga jenis. Yang pertama adalah kata panjangan relatif. Yang kedua, kata hubung panjangan komplement. Yang ketiga, kata hubung panjangan keterangan. Kata hubung panjangan relatif atau ringkasnya kata relatif, kata yang berfungsi menggabungkan klausa utama dengan klausa kecil yang lain. Bentuk kata hubung panjangan relatif ialah yang. Murid, sebelum ni pun masa kita membina ayat mesti guna kata hubung yang, tetapi kita tak tahu pun ataupun tak pernah ambil tahu apa jenis kata hubung yang ni. Hari ini kita cikgu terangkan pada murid, kata hubung yang adalah jenis kata hubung panjangan relatif. Okey, contoh dia tengok ayat. Baju yang digantung itu paling disukainya. Ataupun kereta yang berwarna biru itu kepunyaan bapa saya. Tengok, kereta yang berwarna biru itu kepunyaan bapa saya. Baju yang digantung itu paling disukainya. So, yang adalah kata umum panjangan relatif. Okey, seterusnya. Kata hubung keterangan. Dalam kata hubung keterangan pun kita sudah boleh, murid bolehlah agak-agak ataupun sama-sama kita sudah tahu apa fungsi keterangan itu kan. Kata hubung panjangan keterangan berfungsi untuk menghubungkan klausa yang menjadi keterangan pada satu klausa utama. Apa cukup keterangan? Okay, satu insiden atau satu perkara telah berlaku dan kita nak bagi keterangan pada perkara yang ada ataupun yang terdapat dalam ayat pertama itu. Jadi kata hubung ini akan digunakan untuk membantu menerangkan ayat seterusnya. Okey, kita tengok jenis kata hubung keterangan. Kerana, hingga, kalau, agar, jika, sungguh pun, supaya, apabila. Contoh ayat Ramu kehilangan kedua-dua kakinya. Ini adalah satu situasi, iaitu Ramu telah kehilangan kedua-dua kakinya kerana terlibat dalam kemalangan yang ngeri. Faham tak murid? Yang pertama adalah satu situasi, iaitu Ramu kehilangan kedua-dua kaki. Tetapi kenapa kehilangan kakinya? Kita kena tahu. Kita perlu memberitahu pada pembaca ayat kita kenapa dia kehilangan kaki. Jadi, di sini kita tak perlulah bina satu ayat tunggal yang berasingan. Tak salah kalau kita bina. Tetapi untuk mengabungkan dan menjadikan sebagai kata hubung ayat majmuk, jadi kita gunalah kata hubung kerana. Kerana itu akan menerangkan kenapa ataupun apa puncanya dia kehilangan dua kaki, iaitu terlibat dalam kemalangan yang ngeri. Jadi kemalangan yang ngeri ini telah mengakibatkan Ramu kehilangan kedua-dua kakinya. Okey, kita tengok ayat yang kedua. Raju berasa lega apabila ibu bapa yang keluar rumahnya pulang rumah. Okey, tengok Raju berasa lega, satu ayat yang berasingan. Ibu bapa yang keluar rumahnya pulang rumah, itu adalah satu ayat yang berasingan. Jadi sekarang cikgu hendak mengabungkan kedua-dua ayat ini untuk menerangkan kenapa Raju berasa lega. Tadi Raju duduk rumah seorang-seorang, mesti dah dia takut sebab duduk seorang kan. Macam murid pun sekarang, kalau ibu bapa dah tinggalkan di rumah dan mereka keluar pergi pasar, mesti takut, risau kan. Lagi-lagilah musim PKP ni. Jadi ayat kita nak terangkan kenapa Raju berasa lega. Apabila ibu bapa yang keluar rumahnya pulang rumah. Okey, yang kedua. Kata hubung komplement. Kata hubung komplement adalah berfungsi menghubungkan
satu klausa yang menjadi komplement ataupun pelengkap pada ayat utama. Dua contoh kata komplement yang sering digunakan ialah bahawa dan untuk. Contoh ayat kita tengok, pihak kementerian menyeru rakyat supaya duduk di dalam rumah. Tengok, pihak kementerian menyeru rakyat supaya duduk di dalam rumah. Ayat yang kedua, Perdana Menteri Malaysia menyatakan bahawa, apa yang Perdana Menteri menyatakan? Bahawa Perintah Kawalan Pergerakan iaitu PKP berkuat kuasa serta merta bagi mengelakkan penularan wabak COVID-19. Jadi ini adalah contoh ayat bagi menunjukkan penggunaan kata hubung komplement. Okey murid, dah lebih kurang lebih daripada 10 minit murid pun telah mendengar apa yang cikgu ceritakan dan terangkan tentang kata hubung. Jadi sekarang masa untuk bermain sedikit sebelum kita pergi ke kata hubung berpasangan. Jadi kita mainlah sedikit ya. Okey murid. Right. Jom kita main sedikit. Okay. Di sini cikgu sediakan satu permainan. Okay. Permainan itu adalah untuk menunjukkan jenis-jenis kata hubung. Okay, murid. Cikgu akan mulakan permainan ini. Setelah cikgu mula, murid bolehlah masukkan komen anda, iaitu jawapan anda dalam box comment box. Nanti cikgu akan jawablah bagi pihak murid. Okey? Boleh kita mula? Alright. Start. Okey murid, sekarang murid harus memberi idea ataupun jawapan yang betul yang murid rasa. Okey. Kata hubung walaupun. Dengan kata hubung pancangan ataupun kata hubung gabungan? Pancangan, ya betul jawapannya. Sebab dia memberi penerangan. Bahawa? Pancangan, ya betul. Okey, yang kedua, supaya. Pancangan juga, betul. Kalau? Pancangan juga, betul. Maka? Gabungan. Kerana pancangan serta gabungan. Agar salah, sebab itu adalah kata hubung pancangan. Okey. Seterusnya murid, semenjak. Ha, kata hubung pancangan. Sambil, kata hubung gabungan. Ketika, salah, sebab itu adalah kata hubung pancangan. Tetapi, kata hubung gabungan. Lalu, kata hubung gabungan. Kecuali, salah kata hubung gabungan. Okey, berapa markah yang kita dapat hari ini? Jom kita lihat. Iaitu kita dapat 12 markah. Okey, so sudahlah permainan tadi untuk menunjukkan bahawa penggunaan ataupun murid telah memahami kata hubung gabungan dan juga kata hubung pancangan. Okey murid, cikgu ulang sedikit apa itu kata hubung gabungan. Kata hubung gabungan adalah digunakan untuk menerangkan ataupun untuk menggabungkan dua ayat yang berbeza. Kalau kita lihat kata hubung pancangan biasanya digunakan untuk menerangkan satu situasi atau sebagai penerangan bagi ayat yang pertama. Okey murid, jadi cikgu nak bagi take five pun dah boleh. Jadi kita masuklah. Kita melihat apa itu kata hubung
berpasangan. Oke, okay. Kata hubung berpasangan ini selalunya wujud dalam berpasangan. Yalah, nama pun pasang kan? Pasang maksudnya mesti ada dua. Oke, okay. Itulah maksudnya pasang, double. Oke, okay. Dan merupakan gabungan kata hubung berpasangan dan gabungan kata hubung gabungan. Okey, di sini bila kita tengok kata hubung berpasangan, saya cuba ulang ya, selalunya wujud dalam berpasangan dan merupakan gabungan kata hubung pancangan dan kata hubung gabungan. So, dia menggunakan jenis dua kata hubung yang lain. Itulah menjadi kata hubung berpasangan. Kita melihat apa jenis-jenis kata hubung berpasangan ini. Ini yang boleh. Cikgu dah bagi tahu tadi, kalau berpasang mesti datang dengan dua. Sebagai contoh, kasut kita sepasang. Ada berapa yang ada? Dua kan? Ha, begitulah. Setiap perkataan yang ada pun, ada dua. Tengok ha? Baik maupun baik. Baik. Bukan sahaja. Malah entah. Entah. Jangan pun. Kian. Kian, sama ada ataupun sedangkan inikan pula semakin semakin sungguh pun tetapi dan walaupun namun. Okay. Ini adalah antara kata hubung berpasangan yang murid akan belajar dalam darjah 4, 5 dan 6. Okey, baik contoh. Baik lelaki maupun perempuan sama-sama bergotong royong membersihkan balai raya itu. Boleh nampak tak? Kita menggunakan kata hubung baik dan juga maupun dalam satu ayat untuk menunjukkan ataupun untuk memberi satu maksud bagi ayat yang kita bina. Sebagai contoh, ini adalah pilihan baik lelaki maupun perempuan. Itu ada dua pilihan yang berlainan. Tetapi perlu menyelitkan kedua-duanya dalam satu. Jadi, baik lelaki maupun perempuan sama-sama bergotong royong membersihkan balai raya itu. Okey, contoh ayat kedua. Guru besar meminta sama ada bapa ataupun ibu murid hadir ke sekolah. Murid lihat di sini ya. Iaitu guru besar meminta sama ada bapa ataupun ibu. Macam contoh tadi, cikgu bagi tahu kan kata hubung gabungan. Kalau nak tunjuk pilihan dua, apa kata hubung sesuai kita menggunakan? Ya, ataupun jadi sama ada bapa ataupun murid hadir ke sekolah. Okey. Sekarang kita bermain lagi. Okey, murid bersedia? Kita bermain lagi. Di sini cikgu telah menyediakan beberapa soalan. Jadi murid jawablah dan nak jawab, masukkan jawapan dalam kotak mesej yang tertera dalam skrin yang anda melihat. Sekarang, jadi anda melihatlah cikgu akan menjawab bagi pihak murid. Right. Boleh kita mula sekarang? Okey. Start. Keluarga Saiful mungkin pergi ke Perak, Kedah. Boleh tengok di sini ada dua pilihan. Cikgu dah bagi tahu tadi kata kuncinya, kalau ada pilihan mesti menggunakan kata hubung yang mana satu? Kerana bukan. Apa? Ya, atau. Jadi keluarga Saiful mungkin pergi ke Perak atau Kedah. Okey. Seterusnya. Lelaki itu garang. Baik hati. Baik. Garang. Baik hati. Jadi kata hubung yang tepat adalah yeah, betul. Tetapi lelaki itu garang, sifat yang berlainan.
Tetapi baik hati itu adalah sifat yang berlainan. Okey, seterusnya. Din mengambil surat itu, menyerahkannya kepada Raju. Din mengambil surat itu. Menyerahkan kepada Raju itu adalah satu tindakan yang berlainan. Jadi kata yang sesuai adalah lalu. Din mengambil surat itu, lalu menyerahkannya kepada Raju. Seterusnya. Semua murid dalam kelas 3 Bestari akan pergi ke Museum Negara Gopal. Di sini ada benda ataupun ada yang perkara yang kita nak asingkan ataupun kita nak kecualikan. Jadi apa kata hubung yang sesuai? Ya, kecuali. Semua murid dalam kelas 3 Bestari akan pergi ke Museum Negara kecuali Gopal. Okey, seterusnya, budak lelaki itu menangis. Duitnya hilang. Ha. Kita nak tertanya, kenapa budak menangis itu menangis? Sebab duitnya hilang. Bila kita tengok ayat yang kedua iaitu duitnya hilang, itu menjadi penerangan bagi ayat pertama. Jadi kata hubung yang sesuai kita gunakan adalah ya, betul. Kerana budak lelaki itu menangis kerana duitnya hilang. Jadi kata hubung pancangan kerana kita menggunakan di sini. Okey, ayat seterusnya. Sulaiman, Afiza hendak ke kolam renang. Di sini ada dua subjek. Apabila kita ada dua subjek, itu adalah kata kuncinya. Bila ada dua subjek, mesti menggunakan kata hubung. Adakah itu pilihan? Bukan. Kalau bukan pilihan, mesti atau tidak. Adakah ayat yang keduanya menerangkan satu keadaan? Tidak, cikgu. Jadi, ya betul. Kata hubung dan adalah kata hubung yang sesuai. Itu kata hubung gabungan. Untuk menunjukkan dua subjek berlainan melakukan satu situasi. Okey, ayat seterusnya. Zali menulis karangan. Zaid mengulang kaji pelajaran. Tadi cikgu dah bagi tahu kan? Ayat pertama itu adalah lengkap. Zali menulis karangan. Yang kedua adalah subjek yang berlainan, predikat yang berlainan, iaitu Zaid mengulang kaji pelajaran. Jadi, kata hubung yang sesuai digunakan adalah manakala sebab dua situasi yang berlainan yang mempunyai dua subjek dan dua predikat yang berlainan. Okey, ayat seterusnya. Ayah membaca surat khabar. Minum secawan kopi. Apabila kita meneliti ayat ini, subjeknya adalah berapa orang? Ya, satu orang saja iaitu ayah. Tetapi beliau melakukan dua tugas yang berlainan. Adakah serentak ataupun di berlainan waktu? Kita tengok membaca surat khabar. Okey, minum secawan kopi. Bolehkah kita melakukan dua-dua tugas ini pada waktu yang sama? Boleh. Jadi, kata hubung yang sesuai adalah sambil ayah membaca surat khabar sambil minum secawan kopi. Okey, murid. Kita ke penghujung dah sekarang. Soalan yang ke-9. Sampah itu dipungut, dimasukkan ke dalam tong sampah. Apabila kita baca ayat pertama, sampah itu dipungut, dimasukkan ke dalam tong sampah. Kita pungut sampah dan dimasukkan dalam tong sampah. Dimasukkan ke dalam tong sampah itu bukan ayat yang penerang, tetapi ayat yang berlaku dijalankan serentak. Jadi apa ayat yang kata hubung yang sesuai? Lalu itu sampah itu dipungut lalu dimasukkan ke dalam tong sampah. Okey, murid. Ini adalah soalan yang terakhir sekali. Soalan ke-10. Sila baca soalan, mula menjawab. Apa jawapannya? Ini soalan ini, ayat ni kita tak ada murid seorang pun yang tak pernah kita jumpai kan? Setiap kali kita menjawab soalan peperiksaan, mestilah cikgu pun terangkan benda tu. Maupun kita melihat dalam kertas soalan pun, arahan yang sama saja. Okey,
Sila baca soalan, mula menjawab. Sila baca soalan dan menjawab. Bolehkah? Serentak tak boleh. Jadi apa kata kerja, kata hubung yang sesuai? Ha, sila baca soalan, kemudian mula menjawab. Jadi kita telah pun selesai membuat kuis. Itu rapid quiz. Ah, berapa markah? 10/10. Ya, syabas murid semua. Walaupun kita mengambil masa selama 3.45 minit, tetapi itu adalah sebab cikgu beri penerangan. Tapi kalau bagi murid, confirm murid boleh melakukan dalam seminit pun boleh. Ha? Okey, itu adalah 10 ayat contoh yang murid melihat tadi untuk pemahaman murid. Okey murid, sekarang kita masuk balik slide kita. Alright, kita telah pun buat rapid quiz. Okey sekarang, ha, kesalahan rutin. Apa itu kesalahan rutin, cikgu? Ha, kesalahan rutin adalah kesalahan-kesalahan yang biasa kita melakukan. Biasanya kita melakukan semasa menjawab soalan pemahaman maupun dalam penulisan kita. Apa cukup kesalahan tu? Okey, yang pertama adalah penggunaan kata tanya sebagai kata umum. Ha? Ya, cikgu, kami pernah buat kesalahan sedemikian. Ha, itulah kesalahan-kesalahan rutin. Kita murid salah tafsir ataupun salah berkonsep sebab apabila adalah satu kata umum. Tetapi murid suka menggunakan bila sebagai kata umum sebab itu adalah bahasa percakapan kita. Sebab kita menggunakan bila. Bila dalam perbualan kita. Jadi itu menjadi amalan kita dalam penulisan. Jadi itu adalah satu kesalahan. Perkataan bila tidak boleh digunakan sebagai kata umum dalam membentuk sesebuah ayat kerana perkataan bila itu adalah kata tanya. Pandai pun murid. Sebab bila adalah kata tanya. Tetapi apabila adalah kata umum. Kedua-duanya membawa maksud yang berlainan. Tetapi apabila kita menggunakan dalam pembinaan ayat, murid sukar untuk menyedari kesalahan itu. Ya ke cikgu? Okey, kita tengok contoh. Majlis perasmian sukan akan dimulakan bila tetamu yang dijemput telah hadir. Tetapi adakah ayat itu betul? Salah. Ayat yang betul adalah majlis perasmian sukan akan dimulakan apabila tetamu yang dijemput telah hadir. Okey, tengok murid eh. Sebab biasanya apabila dalam perbualan kita, biasa kita menggunakan bila. Jadi, semasa kita menulis pun melakukan kesalahan yang sama. Jadi murid, selepas ini cikgu berharap murid takkan buat kesilapan ini. Jadi bila adalah kata tanya, apabila adalah kata umum. Okey, cikgu bagi soal contoh ayat yang kedua. Pokoklah murid tak memahami kan? Okey, tengok ah. Ravi tutup mata bila berasa takut. Ha, macam ni kan kita menyebut apabila kita berbual. Tetapi ayat yang betul adalah Ravi tutup mata apabila berasa takut. Jadi, bukan penggunaan bila tetapi apabila. Okey murid? Okey, kesalahan rutin yang kedua. Kata nama dijadikan sebagai kata umum seperti kata sebab. Tadi kata tanya. Sekarang kata nama dijadikan sebagai kata umum. Sebagai contohnya sebab. Okey. Kata sebab tergolong dalam kelas kata nama dan tidak sepatutnya dijadikan sebagai kata umum. Kata umum yang sesuai digantikan ialah penggunaan kata kerana. Kata sebab boleh digunakan tetapi perlu disertai dengan kata sendi iaitu oleh lalu menjadi oleh sebab. Okey, kita tengok ah kesalahan dia menjadi. Ajib sakit kaki sebab terpijak duri.
salah penggunaan sebab di situ. Okey. Ayat yang betul adalah Ajib sakit kaki kerana terpijak diri. Sebab kerana kata hubung pancangan ini menerangkan situasi dalam ayat pertama. Iaitu Ajib sakit kaki. Kenapa dia sakit kaki? Sebab terpijak duri. Jadi sebab itu adalah kata nama. Jangan menggunakannya sebagai kata hubung. Tanpa penggunaan kata sendi oleh penggunaan sebab adalah salah sebagai kata hubung. Ya, ayat yang kedua. Ali Mantun tidak hadir ke sekolah selama 2 hari sebab demam. Salah. Apa yang betul? Ali Mantun tidak hadir ke sekolah selama 2 hari kerana demam ataupun katalah kita degil sangat nak guna sebab juga. Mesti ada oleh. Iaitu kata sendi oleh perlu ada di depan kata sebab ini. Baru kita boleh guna sebagai kata hubung. Iaitu Ali Mantun tidak hadir ke sekolah selama 2 hari oleh sebab demam. Ini adalah penggunaan kata hubung yang betul. Mengikut morfologi-morfologi bahasa. Tapi murid jangan confuse banyak. Kalau kita mendalami lagi, akan keliru sangat. Jadi, cikgu pergilah ke tips. Cikgu dah bagi tahu kesalahan rutin. Jadi sekarang cikgu bagi tips untuk menggunakan kata hubung dengan betul dan tepat dalam penulisan kita maupun perbualan kita. Okay, tips dia. Elak menggunakan 2 kata hubung yang membawa maksud yang sama. Biasanya kita melakukan kesalahan ini semasa dalam penulisan kita. Murid, dalam penulisan kita biasa kita buat kesalahan ini. Okey. Elak menggunakan 2 kata hubung yang membawa maksud yang sama. Sebagai contoh kita tengok. Mereka dinasihatkan agar supaya tidak bermusuh sesama sendiri bagi mengelakkan sebarang pergaduhan. Murid, kita tengok di sini. Ada perasan tak? Ada kata hubung tetapi 2 kata hubung. Mana tu? Di sini. Mereka dinasihatkan agar supaya. Ini 2 kata hubung dalam 1 ayat. Jadi murid, kita perlu mengelakkan menggunakan 2 kata hubung dalam 1 ayat. Macam mana kita nak berbetulkan ayat itu? Okay. Mereka dinasihatkan supaya tidak bermusuh sesama sendiri atau mereka dinasihatkan agar tidak bermusuh sesama sendiri bagi mengelakkan sebarang pergaduhan. Menggunakan 1 saja kata hubung. Okay. Penggunaan 2 kata hubung itu betul. Tetapi kalau kita guna 2 sekali atau serentak dalam 1 ayat, dia akan jadi salah. Okay. Yang kedua, elak menggunakan kata hubung sebagai pemula ayat. Cikgu, salah kah cikgu kalau degil saya nak guna juga sebagai pemula ayat? Cikgu, apa tu pemula ayat? Itu saya dah tahu. Pemula ayat maksudnya, kita menggunakan kata hubung sebagai penanda wacana ataupun sebagai permulaan ayat. Biasanya kita tulis, kamu pergi ke rumah, nokta, dan rumah kamu terletak di bandar. Dan di situ digunakan sebagai pemula ayat. Jadi kalau kita nak melihat 1 ayat yang lengkap, yang sempurna, tanpa kesalahan struktur, tanpa kesalahan ejaan, maka dan ini ataupun sebarang kata hubung perlu elak daripada digunakan sebagai pemula ayat. Walaupun ayatnya betul, tetapi dari segi penggunaan penstrukturan ayat itu tidaklah begitu tepat jika kita menggunakan kata hubung sebagai pemula ayat. Sebab itulah dalam bahasa Melayu ini terdapat satu lagi aspek iaitu penanda wacana. Di mana kita boleh menggunakan penanda wacana itu dan barulah kita menggunakan kata hubung. Jadi ini adalah 2 tips daripada Cikgu Maran untuk
memastikan kita menggunakan kata ubung dengan betul. Okey. Dan kita telah pun ke penghujung pembelajaran alam maya hari ini. Sebelum saya menamatkan slot hari ini, marilah kita mengimbas kembali sedikit apa maksud kata ubung dan jenis kata ubung. Okey, maksud kata ubung adalah untuk menggabungkan dua kata ataupun dua frasa maupun dua ayat. Itu adalah maksud kata ubung. Fungsinya adalah untuk menggabungkan dua ayat yang berlainan, dua kata yang berlainan maupun dua situasi yang berlainan. Okey. Yang kedua, jenis kata ubung. Okey, ingat tadi kita buat satu kuis kan? Okey, dalam tu pun kita dah melihat ada terdapat tiga jenis kata ubung, iaitu kata ubung gabungan, kata ubung pancangan dan kata ubung pasangan. Kata ubung berpasangan ini membawa ataupun berfungsi dengan menggunakan kata ubung gabungan dan kata ubung pancangan. Okey. Dan itulah penyuluhannya hari ini. Cikgu berharap apa yang saya bentangkan atau apa yang saya kongsikan tadi itu dapatlah bantu murid-murid sekalian dalam menguasai dan mengilhamkan penggunaan kata ubung yang betul dan tepat. Kita bukan tak tahu menggunakan kata ubung, tetapi kebanyakan murid dari dalam pengalaman cikgu ni mengajar selama 10 tahun, ramai murid confuse ataupun keliru dalam penggunaannya sebab kata ubung terdapat tiga jenis seperti cikgu beritahu tadi. Jadi untuk mengelakkan kesalahan ataupun kurang tepat dalam penggunaan kata ubung, menggunakanlah tips-tips yang cikgu sarankan tadi. Dan juga murid ingat apa kesalahan rutin yang kita melakukan supaya kita tidak mengulangnya dalam penulisan. Sebab murid tahun 5 ni akan menjejaki tahun 6 pada tahun depan. Dan bila masuk tahun depan, tunggulah exam untuk kita, kan? Jadi untuk kita berjaya melepasi satu rintangan tersebut, jadi murid perlulah bersedia dengan ilmu-ilmu yang seperti ini. Jadi cikgu berharap murid telah menguasai sebab sedikit tentang kata ubung dan telah mendalami apa yang cikgu beritahu dalam topik kata ubung. Dan nota ini, slide ini dan juga latihan tambahan, murid bolehlah diperoleh daripada Google Classroom yang khas disediakan bagi tujuan tutorial kelas hari ini. So, kelas kod tu saya cikgu sediakan itu PRTS3ZF. Seperti cikgu beritahu tadi, semua bahan dan juga latihan tambahan dan juga kuis yang tadi kita main, bolehlah murid balik rumah nanti ataupun masa lapang bolehlah murid bermain di situ. Jadi di situlah kelas kita hari ini. Cikgu minta maaf kepada murid dan juga guru-guru maupun ibu bapa yang sedang menonton pembelajaran hari ini di alam maya jika tersilap kata, tersilap cakap. Dan juga cikgu ingin menyampaikan ribuan terima kasih atas peluang yang disarankan oleh kumpulan GEG dan juga KPM dalam menyampaikan pembelajaran ini kepada murid. Jadi sekian, terima kasih. இவ்வளவு நேரம் உங்களுக்கு சிறப்பான முறையில் கத்த ஹோபம் தொடர்பான நினைக்கிற ஒரு முழுமையான ஒரு விளக்கத்தை வந்து ரொம்ப அருமையாக நம்மளுடன் பகிர்ந்து கொண்டார் ஆசிரியர் திரு மாறன் அவர்கள். அவருக்கு வந்து இந்த நேரத்தில் வந்து நம்மளது நன்றிகளை தெரிவித்துக் கொள்வதில் நான் மகிழ்ச்சி அடைகின்றேன். இது வந்து இந்த காணொலிகளை இந்த பாடத்தை மீண்டும் வந்து நீங்கள் பார்க்கணும்னு விரும்பினாக்கா நீங்கள் வந்து தாராளமாக பார்க்க முடியும். இந்த டைனாபுக் மலேசியா என்ற யூடியூப் வலைத்தளத்தை நீங்கள் வந்து இந்த காணொலியை மீண்டும் மீண்டும் எத்தனை முடிய வேண்டுமானாலும் கண்டுகளிக்கலாம். அதுக்கு வந்து நீங்க மறவாமல் இந்த டைனாபுக் மலேசியா என்ற யூடியூப் வலைத்தளத்தை சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுவது
பண்ணுமாறு கேட்டுக்கொள்கிறேன். உங்களை நாளை நீங்க பார்த்து கொண்டீங்கனாக்கா உங்களுடன் இணைய வருகிறார் ஆசிரியை சரஸ்வதி நாராயணன் அவர்கள். ஆசிரியர் சரஸ்வதி வந்து நாளை உங்களுடன் மலாய் மொழி ஆண்டு 5 மற்றும் ஆண்டு 6 விளக்கத்தை உங்களுடன் எடுப்பதற்காக காத்து கொண்டிருக்கிறார். மாணவர்களே, இந்த ஒரு பகிர்வு, இன்று ஆசிரியர் மாறன் வழங்கிய பகிர்வு உங்களுக்கு பெரும் அளவில் பயனுள்ளதாக அமைந்திருக்கும் என்பதில் எனக்கு சற்றும் ஐயமில்லை. இந்த விளக்கத்தை வழங்கிய ஆசிரியர் திரு மாறன் அவர்களுக்கு மீண்டும் எங்கள் சார்பில் நன்றியினை தெரிவித்துக் கொண்டு இன்றைய இந்த நேரலை எங்களை வகுப்பை ஒரு நிறைவுக்கு கொண்டு வருகிறேன். நன்றி, வணக்கம். நன்றி சார். Yeah, okay.